Okay, 10.55 dah. $25 orang Okay lah. Nanti diorang tengok dekat ni je lah Screenshot dulu. Okay, siapa nak buka mic, buka je. Gol hari ni ada pacak lah gol Saya padam dulu semua ni. Okay. Macam biasa kita marking dulu. Okay, semua dah tahu basic Atau ada yang kurang jelas lagi ke? Kalau kurang jelas boleh bagi tahu. Daily kat sini. H4. Ni saya marking entry ni dulu. Engulfing fail. Korang basic dah tahu belum? Ajar syllabus je bro. Ajar biasa-biasa. Ya, biasa je bro, syllabus je. Syllabus, baik. Okay, macam yang korang tahu, sekejap. Standard H1. Okay. Macam dah basic saya, EG to EG macam ni lah. Macam ni. Okay. Terus kita tanda dulu zone-zone. Ini adalah daily. Daily H1, H4, H4EF, H4AF, daily daily. Okay, hari ni market buka dekat atas ni. Minggu ni lah. Minggu ni. Lepas tu price menurun to engulf H1. Okay. Tapi masih tak collect lagi lah. H4 ni belum collect. Okay. Okay, basic engulfing, body dimakan oleh next body dia, candle bullish dimakan bearish, candle bearish dimakan bullish lah untuk engulfing. Okay, daripada daily kita dah tengok price minggu lepas stop dekat daily sini. And then price tak melepasi zone atas ni. And then price buatlah penerjunan sampai H1. Daripada sini around 1930 lah, pergi dekat 1909. So adalah junam dalam 200 pip ataupun 100 pip lebih lah. Okay. Ini korang boleh screenshot dulu. Saya nak save ni. Okay. Zone to zone, kita biasa bila sampai zone kita akan tengok M1 lah. Okay. Sampai, sekejap saya pakai M5. Pakai M5 pun boleh kalau korang nak simple. Macam sampai zone H1 ni. Bila tadinya M5, M1 confirm ada lah. Jadinya bila price sampai dekat sini, dekat area sini dia dah bagi confirmation. Kenapa saya cakap dia bagi confirmation? Korang boleh tengok sini ada engulf yang valid lah. So kalau korang ikut SOP, bila entry
Kalau tak jadi kita close. So dekat sini ada 2 setup kita boleh try. Masa ni lama je. Faham Okay. Zoom sikit. Okay, dekat atas ni ada terjadinya M30. Masa price tutup and price buka. So masa ada satu kelas PC tu, ada satu intake tu dengan saya dah marking lah zone ni. Ya, macam tak nampak screen dia apa ya? Tak nampak? Sekejap. Dah tak nampak. Ya, saya share balik. Tadi dia terclose pula. Okay, ada Okay. Zoom sikit. Okay, masa market close. Sekejap. Market close kat sini. Dekat sini market ada bagi M30. Kalau korang boleh tengok. Ataupun kalau korang tengah tengok chat sekarang, kat sini sebelum market close dia bagi M30. And then price terus ada gap. Dan teruskan lakukan penerjunan lah dekat sini. Sini adalah H1 dia. Sini. Ini time frame M30 Sekarang time frame M30. Allah. M30. Okay. So price melakukan penerjunan. So dekat sini ada M15, M15, M15. So masa saya cakap dekat personal coaching class tu, saya cakap dekat dia kita terus cari sell dia minggu depan sebab M30 dah jadi. Untuk kita take risk kita dah boleh ambil M30 ni. And then price breakout je dekat sini kita dah boleh hold. Okay, cara dia breakout ataupun cara nak kenal pasti breakout tu macam mana, kita akan tengok lower time frame lah. Okay, lower time frame dekat sini kita dah nampak even dia bagi dekat sini pun dia bagi M30 buy, M5 buy. Dekat sini pun dia bagi sini dia bagi EG sell lagi dalam zone. So bila ada EG buy tapi EG buy ni tukar color kuning lah. EG buy ni dia bukan kena break pun, dia jadi 2 EG sell kat sini. Korang tengok. Okay. Kalau korang tengok dekat sini EG sell, dekat sini pun dia bagi EG sell lagi. Ada 2 EG sell untuk kita hold yang atas ni. Kalau budak tu dapat entry kat sini, entry ini adalah hint dia untuk kita hold entry kita. Jadinya sini punya M15 dah breakout. And sini on the way. Sini lah. So dekat dalam ni dia bagi lagi EG buy fail, EF. And price terus sampai H1. Okay, ini biasa lah, basic EG to EG. Price bagi price bagi EF dalam zone EG buy. So 2 EG buy ni dah kena breakout. So sini dah tak jadi, sini pun dah tak jadi. Okay, contohlah siapa yang entry dekat sini. Padam dulu. Siapa yang ada entry dekat, contohlah ada entry lah dekat 2 zone ni. Zone akhir ni lah. Adalah kat sini. Dekat sini bila M5 dah jadi, dia ada bagi kenaikan sikit. Dia ada bagi bullish sikit. Saya tak sure lah ni berapa pips EG buy dia. Tapi
Bila dia sampai je zone EG cell. Walaupun market ni pagi ataupun tengah hari, zone tu masih valid lah, masih fresh. Dia sampai je zone ni, kita gabungkan je dua candle ni. Kalau kecil sangat macam ni, korang just ambil je dua-dua candle biru tu, campurkan je untuk jadikan dia EG cell. Korang tak payah ambil clean macam contoh ambil sini, korang ambil sini ke. Kalau zone tu rapat-rapat, korang ambil je besar. Sebab higher time frame pun kemungkinan dia tak semualah, tapi dekat higher time frame dia akan menjadikan Senyap je, saya seorang je ke pure punya sekali? Tua kan. aduh, boleh pula ada macam ni. Sekejap. Sorry saya pun tak tahu kenapa lah. Dengar bunyi angin ke? Tak ada. Sekejap. Nampak skrin sekarang? Okay, saya kena lukis balik lah. M30. Macam tak nampak Pio? Tak nampak Tak ada pun. Salah. Betul lah, iPad ni bengong. Sekarang nampak? Sekarang ngam. Okay. M30, ini M15. M50. Okay, price masuk. Dia breakout, dua entry ni dia breakout. Ini korang faham kan? Ataupun masih ada yang bela lagi? Breakout EG buy ni, dia akan bagi EG berlawanan dalam zone. Zone ni. Ni basic ni semua dah tahulah saya rasa. Faham Okay. Tak ada respon. Kita jam je sini. Okay, ni time frame M15. Korang kena ingat lah. And then dekat M15, price masuk je zone ni. Even dia tak bagi M15 punya zone sini, tapi M5 dan M1 confirm ada bagi lah dekat zone ni. Kenapa korang tak boleh entry kat atas ni? Kenapa dekat bawah baru boleh entry? First kali, walaupun dia H1, M15 ni kita kena respect. Kita kena standby untuk monitor. M15 dekat sini, M5 dan M1 mesti ada bagi. Okay. 5 dan M1. Okay, bila sampai je masuk, walaupun ada dua EG cell dalam zone, tapi kenaikan dia, korang kena tengok candle biru tu, kenaikan dia sampai EG cell ni and then dia turun balik, tanda dia respect zone tu. Korang kena monitor lagi zone bawah-bawah ni.
Kalau nak tengok kenaikan, bila dia naik balik, dia naik dekat ni, sini punya zone. Dia buatlah EG buy. EG buy. Masuk dia buat EG buy. Dekat sini dengan breakoutnya M15 ni, korang dah boleh hold lah entry buy dekat sini. Saya dah buat satu account demo untuk entry lah 1000 USD. Kalau kita nak jump terus untuk cari-cari entry, korang dah faham tak konsep dekat yang saya terangkan kat sini? Tu nak faham apa Piau, sebab selalu kan kalau dia masuk zone H1 tu, kita pergi terus jam M1, M5 kan. Kadang-kadang dia dah bagi fake out kat situ tau. Dia dah bagi satu EG buy dulu, lepas tu dia respect sell-sell yang baru sampai tu. Okay, faham? Tu nak tanya Piau macam nak counter. Saya tu saya dah tanya Piau dekat chat, Piau tak reply. Oh, ada PM eh? Ada. Okay, tak apa. Tak apa, saya tanya lah. Boleh. Okay, tak apa. Kalau korang nak faham konsep atas ni, saya nak buka chat, kita boleh entry dekat chat. So far semua faham lah? Faham. Okay, sebab saya nak tahu yang faham basic ni dah ramai belum. Sebab kalau tak faham basic, saya tak boleh jam lah dekat market. Nanti basic ni tak ada, korang akan loss lah dekat market. Basic EG tu apa? EF tu apa? CMP tu apa? Dah faham tak? Dia kalau just nak faham basic mati pun tak bro. Just real je kadang. Sebab benda ni kena buat, kena practice, kena tengok baru orang faham. Kalau you explain 1000 kali pun, orang takkan faham juga. That's my opinion lah. Yelah, dah faham tak sekarang yang atas ni? Kalau tak faham, saya tak boleh jam lah. Faham. So far faham. Okay. Okay, zone M30, M15 ada bagilah sekarang ni kat sini. Jam je M1. Ni adalah zone dia. Ni M1 lah. Tapi M1 ni besar. Sekejap. 15 M1. Dalam zone M30. Yang daily ni saya delete dulu sebab itu adalah zone daily lah. Kita dah tahu dekat IAS ni adalah zone daily. Tanda rock block terdekat. Tanda rock block terdekat. One. Tanda baru lah. Okay. Contoh kalau korang nak cari entry dekat atas ni, apa yang korang kena tunggu M1 lah. Okay, kita tengok M1. So far price tadi dah jalan. Dia stop dekat dua zone ni. EG buy, rock block terdekat H1, M15, M15. And then dibuat new, kalau dia close ni, new M15 lah kat sini. Kita tengok dulu lah. Okay, hafal ni, zone-zone ni saya delete tu. Okay, kita tunggu dalam zone. Tapi apa yang saya nampak, kalau dia close lagi 1 minit ni, jadilah. Dah close. Okay, so M15 dah jadi. Dalam EG buy dah ada EG buy. Jadi contohlah
nak cari 2 sell, nak cari 2 entry, buy dengan sell. Kalau dia pullback dalam zone M5 ni, saya akan buy. Kalau dia sampai atas ni buat M1, saya akan sell. So kita tengok lah. So far M50 pun dah jadi. Okay, standby. M15 dah masuk, saya entry satu lah. Kalau tak sabar tunggu, entry macam ni. Tu entry kat M15 lah. Kalau tak sabar. Okay, kalau korang tak marking kotak-kotak macam ni, korang macam saya tak marking detail macam ni kalau saya entry. Sebab saya dah tahulah nak marking EG tu, dah hafal lah sekali pandang. Kalau korang kena make sure korang punya entry, korang marking macam ni. Marking je banyak-banyak ni. At least certain zone tu ada confident lah nak hold. So tunggulah M5 ni masuk. Itu yang lagi. Sebab korang tak jaga MM sangat kan. Okay, margin dah tak ada. So tunggulah M5 berapa dalam zone. So far M1 tu dah jadi kat sini. M1 dah jadi G-Cell lah. So bila korang tengok macam ni, buka M5. Walaupun dia pullback, tapi kalau dia pullback sampai bawah, dia jadi G-Cell. Buy korang ni dah boleh close lah atas ni. Ataupun sebab korang Babi kena kocik Mijan. sabar bang, Bodoh. mic terbuka tu. Mijan tengah bising-bising kat depan cakap kat stadium. Bang, mic terbuka tu. Oh sorry bang. Okay, tak apa. Sorry cikgu, sorry. Okay je. Terkejut je sikit. Okay, yang entry M15 korang tu. Macam ni lah kalau korang tak tunggu confirmation. Atas-atas tu dah, kalau margin tak support lagi, memang dah habis lah. Sebab korang entry kat M15, tak ada confirmation korang entry. So 1, 2, yang 3 ni dah masuk M15 lah. Yang 3 ni dah masuk M5. So ini adalah M15. Monitor M5 ni. Okay, contoh masuk M5, entry lagi satu. Korang kena monitor M1, M5 je. Kalau M5 jadi EG cell dalam zone buy ataupun M1 ke, dah boleh close lah. Sebab ni pullback M5 je, so tak clear lagi lah mata. Sebab zone hanyalah sekadar zone. Korang monitor lah ni. Kalau korang nak main teka-teka, tengoklah ni kalau bullish jadi M1 EG buy. Tapi tak jadi lah. Tunggu dulu. Macam ni lah. Kalau korang throw entry dekat atas tadi, dah megah-megah ni nak cover balik. Sebab M15 dah jadi. Cuba tengok M30. M30 tak clear lagi lah. Dekat sini pun dah ada EF. Sorry. Kotak-kotak korang buat je banyak-banyak. Walaupun serabut. Sebab tu saya kata entry pakai account demo lah. So korang bila korang entry ni, korang tak rugi lah. Walaupun ni masuk M15, korang entry kat M15.
cari je dulu tune tu, barulah pakai Courier tu. Okay, M5 dah close tadi. M5 close pullback je. Okay, kalau close jadilah EG buy dalam tu. Okay, entry lah sabar. Tu M1 ni. M1 close jadi EG buy, tanda EG buy, entry satu. Tapi korang kena ingat dekat sini ada M1. Biar, kalau macam ni nak tahu dia respect M1 atas tu, macam mana? Dia keluar lagi sekali M1 ke macam mana? Sama ada kalau dia reject, bolehlah hold untuk kalau cari sell, dia reject M1 tu, dia reject atas ni, sabar. Reject atas ni, korang boleh hold sell lah. Tapi kalau dia break, cara dia break tu nanti saya tunjuk sekejap. Okay, M1 dah jadi, tunggu dia pullback lah. Tapi M1 nak pullback ni, tengoklah dia sampai ke tak. Kalau dia pullback, dia buat EG sell, rugi juga. Sebab M1 kan. Korang kena laju lah, close. So dah berkotak-kotak ni, kalau buka time frame pun dah serabut lah ni. H1 pun dah macam ini lah. Nampak? So korang nak entry tu janganlah full margin. Entry lah satu. Contoh korang dah entry kat M1 ni, tapi dia punya junam tu jadikan EG sell pula. Biru tu kena makan dengan dua candle purple tu. Kat sini. Janganlah korang hold lagi sampai bawah. Close je lah. Rugi berapa pip je. Okay, tu dah pullback. Entry lah. Atas saya close lah. Atas sebab semak kan. Naik. Atas buang lah. Kira korang kat loss lah. Kalau korang nak hold pun. Tapi saya ni account demo. Okay. So nak monitor M1 tu lah. M1. Kalau dia sampai M1 tu. Tak breakout. Close lah satu entry. Dua entry ke nak selamat. Walaupun few pips. Tapi korang dah dapat ilmu tu. Boleh praktikkan lah nanti. Ni account demo kan. Dia cara kau nak backtest je. Kalau backtest kat Courier tu sakit sikit lah. Bagi faham dulu. Baru boleh go through. Proceed dekat Courier. Ni 11.23. Sidai sikit lah. Tadi daripada $1,000 kita dah rugi $8. 5 tadi je sell. 5 ada EF. EF ni kita buang je lah. Sebab dia dalam zoom besar. Tu dah reject. Tengok kan dia bagi. Dia bagi EG sell. Kenalah close. Nak tak nak. Banyak lagi zone dia. Sebab jalan cerita dia sekarang M15. 5 M5 ni jalan cerita dia. Storyline dia dah EF. So korang kena monitor ni lah. Kalau nak serabut sangat buang dia ni. Rasa geram entry lagi biasa korang kan. Makin bawah makin entry. Korang entry contoh. So nampak EG sell dah jadi. Contohlah korang hold. Ataupun
korang cut loss ke, cut loss atas sekali tu. Sebab tu pakai account demo ni senang je. Macam Biasa korang kalau kat bawah ni korang entry kan. Jangan tipu lah. Okay, ni lah roadblock first korang dah boleh tengok. Ini roadblock kecil ni. Dah jadi roadblock paling dekat. Walaupun dia bagi G-Cell, CMP yang tentukan. Dia nak boleh je nak break out atas, nak turun balik. Tengok lah. Ni kalau rekod video lama sikit lah ni. Sebab kita makin real lah. Tapi ni untuk contoh lah. Korang nak praktikkan dulu. Ambil tahu dulu. Movement. Dalam zone M5 dia dah bagi dah. EG-Cell M1. Tengok lah valid ke tak EG-Cell tu. Lepas tu M5 close macam tu. M5 close bearish. Kalau dia buat AG bearish lepas ni, dah jadi EG-Cell lagi. M1 pun dah bagi hint lah. Tapi kita tengok dulu. Boleh je dia naik. Sebab zone berlayer-layer ni, berkotak-kotak ni strongly buy. Tapi dia dah ada bibit-bibit dia M1 EG-Cell, M1 EG-Cell. So tengok lah. Dengan terjadinya EF, secara tak langsung akan ada new EG. Tengok dia close ni. Jadi lagi EG-Cell. Okay. Contohlah korang hold. EG buy yang korang entry ni, korang hold. Walaupun berapa entry? 1, 2, 3, 4. Lebih banyak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 entry 0.02. Ada 12. Total lot korang 12 set. Korang makin bawah, korang makin entry kan. Macam ni lah. Contohlah korang cari buy time-time ni. Memang habis lah. Sekejap saya ambil gambar dulu. Untuk fahamkan korang. Ada dah M1. Walaupun M1 cell. lepas tu kan, cikgu kalau Ya? dah terus masuk zone, boleh terus tekan ke? Kalau macam price masuk Zone kecil-kecil macam sini. Yep. Zone kecil-kecil EG buy ni korang entry lah dulu. Kalau masuk. terus tekan ke? Saya lag ke korang brother ni yang lag? Brother tu like kot. Brother tu. Okay. Yes. Brother awak lag sikit. Awak lag tu. Tak apa teruskan cikgu. Lain Okay. Tak betul. Okay. Contohlah masuk zone ni M1 ataupun M5. Korang nak entry boleh terus entry. Kalau dia dapat shadow. Contohlah kan ada certain zone masuk terus pergi. Korang boleh entry tapi jangan full margin lah. Masuk entry lah 0.02 ke. Entry. Sebab tu cakap account demo je dulu. Korang nak kejar account real dulu baru belajar yang bahaya lah. Dapatkan dulu, fahamkan dulu lepas dia break dia jadi apa. Masa dia masuk zone dia bagi apa. Confident lah sikit account real nanti. Tak adalah kalau korang floating pun korang terus nak cut loss. Okay, ni dah faham. Okay, kita tengok market buat apa. Lepas tu Piau nak tanya Piau, kalau zone H1 tu nak terus jam M1 terus ke ada specific time frame macam M5 dulu ke lagi sedap? Contoh H1 macam ni kat sini H1 ni contoh. H1 either korang masuk M1 ataupun cari zone kecil M15 ke. So M15 ada contoh nampak. Ni M15 ni. Dia jam dulu M15.
Daripada korang masuk entry atas ni, H1 tau. Contoh Okay, H1 kat sini. Ini H1 dia. Tapi kalau zone dekat-dekat macam ni, M15, dalam H1 ada M15 ke, better korang boleh contoh masuk entry kat sini 0.02. Bila dia dah ada turun sikit tu, korang jangan entry layer lagi. At least dia sampai 15 layer lagi satu. So ada dua sini lawan. And then lower time frame dekat sini. Kat sini punya lower time frame. Buat EF ke, EG cell, fail ke. So atas ni korang dah boleh hold lah. Tunggulah dia lepas atas tu. So korang tak payah terus layer, makin bawah makin layer. Nanti margin ni tak catch up korang. Walaupun entry tu jadi, entry margin korang yang berlayer-layer ni, contoh padam tu. Bila price masuk, korang contohlah korang layer. Walaupun contohlah dia fake out sikit ataupun dia ambil order sini ke. Sebab ni M15 tau. M15. Dalam zone H1. Dia boleh je ambil sini. Lepas tu margin korang yang kat atas ni dalam H1 ni, dia buat macam ni juga. Shadow je sampai sini. And then body tak breakout tu. Ya, kalau biru lah. Shadow je sampai. Tapi body macam ni. Dah sakit. Yang atas-atas ni dah MC kan korang punya zone. Walaupun zone tu buy. So buatlah account demo dulu practice. Tak rugi pun. Contoh dia buat macam ni. Shadow je masuk. Body tak breakout. Tak BO. Breakout. Kan dah sakit ni entry-entry atas ni. Entry-entry sini semua dah nak cover yang bawah ni. Yang bawah ni nak cover atas ni punya entry. Sini dah pisang. P besar-besar. Pisang. Lepas tu contoh korang $50. Korang floating $30. Sini dapat lah layer. Ini senario yang mungkin terjadi untuk korang. Mesti akan jadi lah. $30 loss sekarang. Kat sini korang punya entry. Dapatlah entry. Contoh dapat entry kat sini. Dia naik lah. Tapi dia pergi sini je. Korang tak close pula yang atas ni. Korang ingat dia pacak lagi. Sebenarnya dia pergi sini. Dia nak siapkan untuk ke bawah lagi. So korang hold yang atas ni tak close. Entry bawah ni pun tak close. Dia turun balik bawah. Dia breakout ni. Tadi hanyalah pullback je. Kenaikan ni hanyalah pullback. Dah pisang. Sebab tu entry ni walaupun dia dah jadi, boleh je dia jadi ambil atas balik. Junam lagi bawah. Rakyat bagi apa Sekejap, M1 dulu, M1. Kita M1 people. M1 bagi apa? M1 ada lah bagi EG buy. EG sell tu dah fail. Ni EG buy ni. EG buy ni dah fail. So bila dah jadi EG buy, korang dah ada beli layer ni. Sini lah. Tengok ada berlaku EF tak? Rock block terdekat. Sorry Saya pun tak tahu kenapa lah. Suara saya sangkut-sangkut lah tadi. Dia macam sangkut lepas tu hilang. Alamak. Tak. Yang masa sebelum saya hilang tu, suara saya sangkut lah. Sebelum hilang tu jelas. Oh, okay. Tiba-tiba dia hang. Lepas tu exit share screen. Okay, tak apa. Saya pun tak tahu kenapa. Tapi
Okay, so far input tadi korang dapat So memang macam ni lah kita monitor CMP time frame to time frame. Yes. Okay, macam ni lah. Sekejap saya catch up balik ni M1. M1 EG cell. Tak, walaupun dia breakout ni, dia bagi EG cell. Walaupun dah EF. Ini dah EF. Tapi atas ni bagi dia junam balik. So tadi ni EG buy. Ini EG cell kecil ni. EG cell. Tapi price ni dekat sini pun hijau ni adalah terbaru lah EG buy. EG cell merah, EG buy hijau. Merah EG cell lah sini. Okay, M1 dah ada buat EG cell tapi dah breakout, dah jadi EG buy. Okay, dah ada EF, dah ada EG buy. Okay. Dah tengok dulu, faham kan? Saya nak delete. Okay. And then price buat lagi satu. Price dah sampai M1 punya roadblock tu, price buat atas tu punya zone. Okay. Apa zone yang korang dah boleh delete? Tak nak bagi serabut, EG buy ni dah boleh delete sebab dia dah ada EG buy baru. Delete. Sini dah boleh delete. Okay, so far ni okay lah. Okay, lepas tu tadi M1 ni dia ambil. Okay, M5 EG buy. Okay, clear tu. Zone-zone yang tu korang dah boleh delete lah. Sebab tadi cerita dia untuk korang fahamkan sebelum ini jadi. Yang mana dekat sini, kat sini ke, sebelum ni semua jadi, untuk orang faham ni lah. Cerita dekat-dekat sini. So bila dah jadi macam ni, dah bagi new zone, delete lah yang ni. Tak payah pakai dah, serabut nanti. Ya. Selalunya dalam normal market condition benda ni okey kan, dia cuma masa news je dia tak ikut sangat kan. Sorry, apa? Tak, selalunya jalan cerita engulfing ni. Betul. Dalam normal market condition kebiasaannya dia akan respect kan, cuma masa news je dia tak ikut kan. Masa news pun dia ada certain dia ikut, cuma kita kena faham macam mana nak cakap EG tu. Ya? Tak ada, teruskan. Okay. Contoh news ada je macam FOMC yang sebelum junam tu, dia respect M1 je daripada zone daily. Cuma certain zone yang fail tu sebenarnya lower time frame akan bagi jalan cerita. Lower dengan mid time frame tu, contoh lower time frame adalah M1 dengan M5, M15, M30 tu jadi contoh korang nak buy dia jadi EG cell. Tu dah korang kena boleh hati-hati lah. Dah possible untuk zone tu kira melemah dalam zone. Okay, M1 EG cell. Sekejap ni EG cell lah Okay, EG cell terbaru. Tapi tengok CMP lah. Walaupun dia bagi EG cell, tengok possible zone dia nak pergi. EF tadi ada kat sini. EF ni ada kat sini. Okay, yang bawah-bawah ni nampak berkotak-kotak ni korang akan sabut lah. Tapi kalau korang dah entry, ikut SOP, dah entry, dah tak serabut lah. Korang monitor yang penting saja. Pada mazhab besar ni M5 ni. So kalau Yang macam ni Pio, nak tengok yang AG cell EF ni macam, kalau nak tunggu dia naik balik, M1 kena bagi EGB balik. Dia kena, dia sama ada dia pull back, dia respect EF ni, zone-zone yang dia dah breakout ni, ataupun contoh M5 dekat sini dia buat EG cell. Dia
Dia jadi EG cell. So bila dia dah jadi EG cell, paling-paling dia akan sampai sini lah. Baru dia akan form EG cell kat sini. So zon-zon korang yang tak TP ni, sebab korang entry M1 tau. M1. TP, bila dah sampai M1, korang sepatutnya dah TP lah. Kau let us sikit yang atas-atas ni. Tapi kalau korang hold macam ni, kita tengok lah. Kalau dapat rezeki lah. Kalau tak dapat, dia balas balik bawah. Dah kena makan lah korang-korang. Tengok dulu. Sekejap, tengok dia bagi apa. So far tu lah. Sebab dia ada bagi macam naik sikit tu kan. Naik sikit tu reaction dia lah. Tengok lah kalau dia break, dah ada EF lagi. Contohlah korang entry je tadi kat atas ni sebab dia pull back. Dapatlah satu kenaikan. Yang ni tadi aduh. Kenapa lah? I think battery lah bro, battery you 20% ya. Sekejap, I charge. Tapi hari tu bateri 2% pun okey tak? Tak apalah. Sekejap. Share screen, okey. Okay, tadi saya cakap, contohlah korang entry ni layer korang dekat zone EG buy ni. Dapat entry kat sini. Macam saya cakap, bila sampai korang boleh entry kan. Entry, kalau dia tak break up, hold lah. Dapatlah hold ni. Layer paling atas tu sekarang dah floating tu lah. Dekat ni. 94 sen ni. Contoh korang dia dah masuk, boleh je entry terus. Tapi kalau dia break, close lah. Janganlah korang lawan ego ke ataupun tamak ke. Walaupun dia jadi EG cell, contoh dekat air time frame pun sama je cerita je. Dia bagi EG cell tu akan pergi raw block terdekat. Kalau dekat air time frame, walaupun ni M1, higher time frame pun akan bagi cerita sama kan. Zone tu tak dapat break, hold. Nampak? Ni dah ada reject ni. Tapi kita tengok banyak. Kena tengok banyak candle sikit lah. Tengok ni, jadi EG cell ke tak. Tengok dulu. Tak jadi EG cell lah. Tapi tengok next candle ni close apa. Contohlah layer korang tadi dah daripada korang tadi close ada rugi $10 kan. So sekarang ni dah ada cover sikit lah, $15. Jaga MM je. Walaupun yang kau 1,000, jaga je MM gini dulu. Boleh besarkan lot sebab demo kan. Tapi untuk korang praktikkan dulu, monitor je macam ni. Zone ada dua tu, atas bawah. EG cell M1, EG buy M1. Sekejap. Okay, dah cas Nampak? M1 to M1 tak dapat break. Layer korang yang dekat last kali ni, paling atas ni, contoh dah korang hold. Aduh. Contohlah cikgu-cikgu lain ajar 3 time frame kan. Lama lah sikit. Ni M1 pun kita tunggu dah berjanggut juga nak tengok storyline dia. Kalau cikgu lain ajar tu boleh je. Cuma lama sikit lah. Kalau macam ni dah berapa pip Paling bawah tadi dah 10 pip lah. 15 pip. Okey lah, daripada zone M1 je dapat 15 pip. Kalau channel signal nak dapat 20-30 pip, dia orang dah cakap hit TP1 lah. Ini korang M1 je. Tengok je lah M1 ni. Korang try je demo dulu.
Ini tengah jadi. Contohlah entry buy ni tengah jadi. Contoh nanti jumpa entry yang tak jadi pula. Dia jadi semua ni setup ni. Tapi korang tak perasan easy sell dia buat, apa dia buat, pullback dia buat. Korang dah loss lah. Ini account demo ni. Dah nampak dah jalan cerita dia. Tengok dulu. Baru faham. So maknanya bila macam M1 ni kan, dia Betul? tengah buy, bila dia buat easy sell tu kita still kena tanda dan kita kena monitor macam dia tengah buat ni lah. Bila contoh dia buat easy sell, contoh dia buat easy buy, dia pergi easy sell, dia respect easy sell tu, M1 to M1, contoh M1 sini. Contohlah M1 to M1. M1 ni break sampai M1 ni juga. Sampai sini. Sini berapa pips? 1926. Sini adalah 1923.7. Kurang dah ada 30 ataupun 20 pips lah. 20 pips. Sampai sini sepatutnya layer ni dah boleh close. Tinggalkan je lah yang ni. So bila terjadinya ni, korang tengok dulu yang ni. Okay, dah dapat. Saya nak delete. Okay. Tengok M5. Kita dah tunggu lama. M5 bagi apa? M5 tak ada bagi hint lagi lah. Cuma M1 tadi dah bagi hint. Dia ambil M1. So zone sini M1. Walaupun tu zone M1 EF. Tapi kalau macam tu tak break lah. Dia tak EF lagi lah. So tengok lah lagi. Contoh korang nak ambil sini. Korang nak kotakkan lagi ni. Boleh je. Monitor lah. Korang entry lah. Sebab korang dah ada ankle lock, korang entry. Kalau break, close je terus. Tunggu je dia break. Baru 50 sen. Sekejap dia tak close lagi. Claim breakout kita close je. Tengok. Kalau korang tadi dekat sini dah $25 dekat highest tadi. Sebab korang rasa korang nak hold M1 je pun. Tengok dia dah bagi apa. Kalau korang close tadi kat atas biru ni dah $25 lah. So dah yang atas ni dah break. Sorry. Dah break. Tapi price sekejap. Mak dah penuh sangat ni, susah nak tukar time frame lah. Mana zone tadi ni? Price naik balik ni, tadi kalau korang sebab M1 to M1 kan, kalau korang hold pun boleh, nak close pun boleh. Sebab M1 to M1. Biasa korang layer lagi ni. Ni margin baru. Ini account demo 92 Tapi total lot 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Korang 16. Atas-atas ni korang layer lagi ni. Biasanya lah kalau tak ikut SOP je saya padam. Ini saya nak entry ikut SOP je. Yang atas tu padam je. Nampak? Dia break EF tadi atas ni. EG buy tadi dia break. Tapi dia buat EG buy baru. Hold lah. Nampak? Banyak kotak orang nak tengok. Aduh, nak tukar time frame. Sekejap. M5 pun belum bagi apa-apa lagi. Contohlah korang rasa EF ni dah tak valid ni. Nak entry lagi. Contoh entry lagi. Korang rasa kenaikan. Nampak? Ni dah bagi EG buy baru. Delete dah yang atas ni. Ni pun dah boleh delete.
Aduh. Lu. Jangan stres-stres, support lu. Saya nak tak jadi sebenarnya, tapi SOP ni macam ni je lah. Saya nak tengok sebenarnya kalau zone buy ni tak jadi, tapi dia jadi pula. Patutnya cari sell tadi, biar korang faham cara dia sell tak jadi macam mana. Tapi ni buy tengah jadi pula. Tak apa lah. Nampak tak penurunan tadi tu 3 candle bearish ni reaction. Contohlah korang tunggu dekat EG sell dia nak sell. Dia sampai pejunaman ni. Sorry. Pakai ni tak clean lah. Okay. M1 ni korang tunggu, korang sell lah kat atas ni. Tapi dia pergi zone ni lah yang saya delete tadi ni. Naik atas ni dia junam zone to zone. Reaction dia. Lepas tu dia ada naik balik. Ni boleh nak tanda-tanda je. Ada EG buy. Okay, macam korang selalu buat, bila ada EG buy, try lah entry satu. Tengok kalau dia jadi break lagi, sebab ni M5 belum close lagi. Tengok. Alah, jadi pula. Jadi pula. Tak apa lah. Dua entry atas ni lah. Sebab lot dah banyak, korang dah rasa confident dia nak pacak. Korang entry lah 2 pula. Confirm ni break korang cakap. Tengok lah. Tengok ada bagi apa CMP. M1 pun dah nak 29, $30 dah. Dah RM100 dah. Berapa minit je tadi daripada M5 je. Kita start tadi, saya bebel tadi kejap. Sekarang dah last layer tadi berapa minit Saya layer kat sini tadi So basically kalau kita start daripada M5 pun boleh ya Pio? Bukan boleh. start kat H1. Boleh. Contoh marking M5 EG, lepas tu tunggu M1 bagi EG lagi sekali, lepas tu baru kita layan dia punya storyline. Betul, boleh. M5 pun boleh. Kalau korang buka M5 tadi, M5 pergi M5 ni lah. M5 ni dia pergi tadi. Ni. Lepas tu M5 ni atas ni. Korang dah nampak M5. Kalau dah betul-betul faham EG, sekali pandang pun dah nampak ni M5 ni. Tu je lah dia sebenarnya. So korang buka M1, dah nampak storyline dia. Jadi saya ambil M1 ni nak biar precise lah. Bila every candle tu korang faham. Reaction movement tu korang nampak. Aduh, dia tak nak ni pula. Fail lah sekali. Junam ke? Market maker ni. Dia tak nak junam pula. Saya nak tunjuk kalau tak jadi, saya tak jadi tu. Sebab kita fokus buy pula. Tahu saya fokus sell tadi. Jadi junam. Entry lagi lah. Kita fighter apa. Trader Malaysia fighter semua. Tapi sebenarnya kan bro, gold memang tengah gila sekarang. Ya? Gold tengah gila. Memang lah gold sekarang tengah sebab sentimen perang kan, dia memang yang mengaruh. I tak pernah tengok kan. I first time tengok sebab gold I akan compare dengan USD index lah. Sekarang tengah ni kan. Gold dengan pairing lawan USD semua berlawanan. Betul. Dia sekarang tak tally lah sekarang. Macam I trade before this I trade GJ. Tapi GJ I stop sebab GJ gila sangat. Betul. So gold EUG ambil pairing slow lah. Macam semalam gold turun, GBP USD naik. Betul. Tak masuk akal. GJ semua tak tally lah dengan gold sekarang. Lepas tu bila check dengan USD index pun tak sama lah. Sekarang dia tengah
memang tak tahu lah, tengah perang kan. So dia jadi macam gini. Kita kena hati-hati sikit lah. Tapi so far kalau korang tengok Ijibai ni dah nampak lah. Jalan cerita nampak kotak-kotak tu. Dia pergi naik. Dia EF, dia akan jadi M5. Dia ni, dia akan jadi ni lah. Kalau korang ikut entry macam ni, dapatlah $34 max. Faham? Nampak lah. Nampak? So, it's okay. Slow confirm boleh lah dapat tune tu. Jaga MM. Try dulu kat demo, bagi mantap. Kasih boom lah, kasih jadi. Lepas tu jaga H1 close. Sekejap. H1 close. H1 close dia mesti buat shadow. Tu korang dah boleh hati-hati lah. Entry atas tu lagi. Tak apa tengok Sebab ada je H1 tapi jarang lah H1 buka tu tak ada shadow. Korang cuba tengok ni, kaji lah market. Tengok dia ada je buka tapi korang tengok sini. Dia ada je bagi H1 tak ada shadow. Tapi nak berlaku tu jarang-jarang. Korang tengok semua H1 ada shadow. Kebanyakannya ada. So korang bila entry atas ni korang combine lah dengan apa ni engulfing. Korang combine kan. Jadi tengok possibility shadow tu nak bagi mana. Nampak ni dah ada junam sikit. Entry korang yang atas confident tadi makin dia dah merah lah. Dah jadi $18. Contohlah korang hold lagi sebab nak tengok kenaikan lah. Tapi tunggu M1 ni. Okay, tanda lagi. Ada EG sell tanda. Korang dah layer tadi. Yang atas yang confident tu tanpa ada SOP. Tak ada M1 EG buy pun dekat atas tu. Dah start merah lah. Contoh bila M1 tu alamak naik pula. Okay, dia pull back lah. Anggap dia pull back. So keadaan sekarang macam mana you punya advice sebab ada engulf sell M1 to engulf sell M1 ni kan? Betul. EG sell sebenarnya ni dah boleh buang lah. Tapi kalau kau nak simpan pun boleh. Tanda biru ni, tanda kat atas ni. Tak nak bagi serabut lah. Tanda line, horizontal line ni. Buang lah ni. So M1 candle yang biru tu korang dah boleh monitor sebagai dia punya highest lah at least kalau dia nak breakout. M5 tu dah jadi belum 5 pun tak ada bagi apa-apa lagi lah. Tengok je EG sell. Macam ni lah korang tengok. Slow je. Nampak? Zone hanyalah zone. Tapi dia boleh je breakout, boleh dia respect. Kalau korang nak entry sell kat atas tadi pun boleh je. Tapi contoh korang tengah buy, ada EG sell ni. Korang tengok, korang anggap diri korang seller. Macam ni saya ajar sekejap, tarik sini sikit. Screenshot. Okay, korang anggap entry atas ni sebagai korang punya sell. Sebab contohlah, ni contoh je rock block terdekat korang ini. So bila dia breakout ni, korang pula hold buy. Dia makin turun, at least tiba-tiba lah dia buat lah EG sell M5. Sebab EF ni breakout jadi M5, breakout lagi M5, jadi EG sell M5, tengok M15. So tangga by tangga korang naik. Bila ada EF akan jadi new EG. Tengok lah, kalau zone tu dekat dia akan jadi new EG lah. Kalau zone tu jauh dia akan still tangga by tangga lah naik. Okay, jap, tengok delete. Tengok, alamak, pacak pula. Macam mana ni pacak pula? Kalau tahu korang full margin je tadi. Tinggi lah macam Tok Mat. Apa?
dia macam Tok Mat lah. Tok Mat power sangat Tok Mat. 10 pip bawah 10 pip pun dia dah claim 30 pip. Pak ada EF. Zone ni EF. Tak biar je candle tu. Tengok. Kalau dia respect tu nampak movement dia. Kalau dia break dia jadi M1 EG cell. Korang tengok break Saya nak tunjuk contoh. Contoh korang tanda zone EG cell tadi. Sekejap. Dia tak nak pula aju 6. Saya nak tunjuk korang cara detect. Turun. Okay. So dah nampak sini ada 2 EG cell. Contohlah korang biar. M15 dah buat buy ni bro. Ya? M15 dah buat engulf buy ni. M15. Okay. Betul. M15. Kita jam M5. Tadi M5. Sorry. M5 tak ambil. Okay. Dia pacak tadi reaction dia. And then buka new H1. Nampak? H1. Sini. Dia pacak. Tadi sebelum ni tak masuk pun atas tu. So di junam ni tengoklah. Sama ada itu reaction ataupun dia nak buat penjunaman. Tengok. H1 tak ada shadow lagi. Tapi korang nak monitor, even H1 tak ada shadow, dia boleh je pergi bawah balik. Kalau korang dah entry atas tadi, dia boleh pergi bawah ambil sini sebab ni H1. H1 ni banyak candle, ada 60 candle M1 yang korang kena monitor untuk H1. Boleh je dia pergi bawah ni, naik baru naik atas. So nampak layer-layer korang yang atas ni sebenarnya dah boleh close bila dia buat EG cell ni. Kalau korang hold macam ni lah. Korang nak contoh korang hold ke korang cut loss? Hold saja. Hold saja. Sebab M15 lah ni. Sekejap lagi M15 buat EG cell lah. Macam mana? Depot lah. Fighter. M5 lah at least. Kalau M5 buat EG cell macam mana? Sini. Sorry. Standard sini New EG buy. Banyak berkotak-kotak sikit lah. Tapi nak untuk orang faham. Dah habis pula. EG cell EF. Ni M5 EG buy. M5B tu EG buy Ini adalah M1. Sebab kotak ni dah banyak, takut orang keliru sikit lah. Jadi nampak? Daripada korang profit $40, apa yang korang hold tadi $40 dah jadi loss lah. $4 dah. Okay. Biasa korang entry lagi ke dah masuk M5 ataupun korang monitor? Biasanya entry lagi. Biasanya entry lah. Okay. Monitor sini pula. Ada dah M1 dah ada EF terbaru. EF EG buy. Sekejap zoom sikit. Ni dah boleh padam lah. Apa yang korang dah boleh padam, ni dah boleh padam. Sikit ni panjang sikit. Ni panjang sikit. Sekejap. 5. Okay, tak apa. Nampak M5 dah nak jadi EG cell lah. Bagi seminit je. Kalau korang tak close tadi lah, inilah contoh-contoh dia. Ni M1 baru terbaru. Contoh korang entry lagi lah.
Kalau account macam 1000 ni tak trade lah sebab saya jaga MM kan. Kalau saya tadi entry 0.05 ke, nampak sikit lah movement dia. Megah dia nampak takut sikit lah. Ni sebab baru $9 tak rasa sangat. Nampak M5 dah jadi. Tak ada ruang pula nak tukar. Okay. Tanda zone terbaru. EGCell. Jalan cerita tadi dia dalam M15. M15 tu M15. Tapi M15 pun dah nak jadi EGCell. Tunggu lagi 10 minit. Dah loss $9 dah. Kalau korang nak entry buy lagi, bagi tahu nak tunjuk contoh. Ni contohlah account korang $100 bukan 990. Anggap entry korang $100 lah. Kalau dah $100 floating megah, MC dah. Ni korang entry 0.02 ni, layer ni. Nampak? Dia jadi EGCell, dia ada buat reaction untuk sell. Sebab tu saya cakap bila jadi je, korang anggap korang seller. Kat M1 tu, anggap korang seller. Nampak zone nak pergi mana? M1 tu, M1 sini. M1 EGCell, pergi M1 EG buy. Kalau korang sell tadi adalah dalam 26 tadi, 25, 20 pip lah kalau korang scalping. Zone baru lagi. M1 EG buy. Kalau korang tengok chart daripada awal, sebelum ni, korang daripada sini, korang dah faham tau. Inilah storyline dia. Storyline M1 atas ni. Lepas tu ada jadi EG buy terbaru M15. Nampak ah. So kotak-kotak ni sebenarnya tak serabut pun kalau korang tengok dari awal. Kalau saya dah marking, korang tengok marking saya, korang serabut lah. Sebab kalau ni saya marking depan korang, dah nampak lah ni movement dia. Relax jap. Nampak. Sini sekarang market tengah jadi apa. Tak nampak sangat candle. Quality okey tak kalau tak clear ni korang tak faham. Kalau tak clear boleh tukar ke ni? Cuba tukar candlestick purple pergi merah. Purple pergi merah Oh purple boleh. Yang candlestick biru ni nampak yang Purple kurang nampak Okey jap. Merah. Ini pink. Okey. Terang sikit. Hold korang berjaya lah ni. Okay, tak apa. tapi kan cikgu masa dia tengah turun ni kan. Sekarang tengah turun ni kan. Lepas tu dia naik ni kan. Tengah turun tu. Yang belah kiri tu kan ada dua engulf M1 ni kan. Betul. Kita akan tanda yang terbawah tu atau kita tanda dua kan? Kalau macam saya ni, saya tanda je dua. Sebab korang anggap je zone korang ada dua ni. Sekejap. Ni. Sebab di sini korang tengok EF. Dekat sini M1, EGCell. Korang nak tanda atas sekali pun boleh sebab simple lah. Sebab kalau korang buang ni. Sorry. Nampak? Atas sekali tu adalah M1 EGCell. So kalau dia pull back, dia reject, macam mana? Still nak hold ke ataupun close? So far M15 lah ni dia punya pullback dia. Tapi tengok boleh je junam balik.
storyline dah bagi tahu untuk kenaikan kiranya percentage lah. Saya bagi dalam percentage. Buy sekarang tengah, tadi dah jadi banyak sikit. Ada 70% lah. Sekarang sell ada. Dah jadi M1 ni, dah jadi FM1 adalah 30%. Possibility lah. Salah. Sekejap. Saya tak boleh tukar ni, gelap sikit ke? Kalau color ni sama je. Biasa lah market kod 12 ni sidai sikit. Tapi tak apa lah. At least korang nampak lah. Nampak apa yang saya nak sampaikan lah. Okay, yang ni dah boleh buang ni. Candle ni dah boleh buang. Sebab dia ada jadi new M1 tu dah boleh buang lah. Sini ni pun dah boleh buang. Okay, korang yang kena fokus dua ni sekarang. Kalau korang hold buy, inilah. Dia nak pull back ke apa, nak break ke tu. Okay, biasa kalau dah naik balik ni, korang dah confident buy sikit lah. Entry lah lagi. Kata fighter. Amek kau. Sekejap, M5 ni ada dah jadi apa-apa M5 merah bullish. Penurunan tadi adalah EG sell. Sekejap. Sebab dia dekat-dekat, takut korang confuse. Okay, kita padam yang ni. Tak payah padam lah, kita alihkan sikit. Ini zone terbaru. Padam. EG buy terbaru. Sebab tadi saya ambil yang kiri ni. Korang ambil ni. Rasa M1 okay. Sebab dia touch M1 tu react lagi, pull back dia. Buat megah balik orang. Ada lagi zone M1 sell. Sebab kalau korang hold buy, ini bibit-bibit ni dah boleh sebenarnya close je lah kalau ikut SOP. Tapi sebab korang hold sebab M15 lah M15 korang punya SL lah break ni. Dia buat, dia pergi color biru punya line tu, dia akan jadikan M15 EG cell terbaru. Pukul 2 ada H4. H4 okay. M5 buat lagi EG cell lagi, better tutup je lah yang atas-atas tu. Sebab atas-atas tu entry tak ada SOP. Tak ada EG M1 buy. Gold ni nak buy pun seriau tau sebab dia bawah apa? Resistance daily. Betul. Cuma tadi buy tu tadi 30 pips tu dia bagi kotak-kotak tu dapat lah kalau ikut kotak-kotak je. Tapi kalau korang nak hold sebenarnya dia dah sampai M5 ni. Tadi dia bagi buy dia paling latest paling bawah ni untuk kenaikan pergi M5. Bila dah kenaikan M5 dia buat EG sell. Nampak lah cerita dia. Tapi tak apa. Kalau korang hold macam ni lah. Dapat setup M1 ni tapi boleh hold pula. Dah sampai M5. Tak TP. Ni lah. Kebanyakan korang saya rasa lah. Bukan saya rasa lah. Kebanyakan trader ni dia dapat lah entry.
dah biru lah dulu. Tapi sebab dia hold ataupun dia tambah entry, itu yang leads to loss lah. Setuju tak setuju? Setuju. Ya, M5 buat apa? M5 tak Biasa kan, clean. biasanya you sarankan capital berapa untuk mula-mula mahirkan dengan teknik ni? Saya sebenarnya tak sarankan untuk trade real dulu. Account demo je dulu boleh. Lepas tu kalau dah dapat jalan cerita dia, at least awak ada post $100 lah. Okay. M5 dia tak clean EG sell pula. Tapi M1 ni kalau close dia dah EF lah. Okay, dah close. EF lah zone tu. So sekarang ni M5 ni lah kalau korang tak hold. Walaupun M15 dah jadi keluar je new H1, dia tak ada bagi shadow, zeras. Nampak? Daripada profit $42 korang hold, ni $70. Dah MC lah korang confirmnya. Kesilapan trader tak sampai atas ni, korang terconfident pula player kat sini. Sebab korang ingat M1 ni dah break. Kebanyakan orang cakap. Tapi dia pergi M5, dia buat new M1, storyline dia lah. Daripada atas ni semua, ni storyline dia sampai sini. Zeras dia bagi sini. So sebenarnya korang dah MC lah ni, saya padam lah. Alamak, susah macam ni. 0.02 aja. Korang tahu kan close macam ni 30 sen ke, korang entry berlawanan, tekan lama-lama, multiple close buy kat sini ke? Ni multiple close buy ni close je semua. Buy. Sorry. Alamak, terbuy pula. Dapat dah entry pakai M1. Korang tak close, habis. Sekejap, ini saya nak close je, bukan saya entry sell. So, kalau dah macam ni, dah loss, korang buat apa? Cari sell pula? Selalunya macam tu lah. Okay, sekejap. Cari sell. So, zone yang korang boleh sell. Sekejap. M1 ni padam lah. Ni M15 padam. Cari sell Cari sell. Buy dah tak apa. Okay. Tak apa. Saya padam ni semua dulu. Ni dah sampai EF. Dah sampai zone buy tadi kan. Okay. Sebenarnya korang boleh hold lagi. Tapi tadi kalau ikut SOP close je. Sebab loss pun dah MC kan korang. Memang tak boleh hold lah. Tapi zone-zone dia ni ada je kat sini. M5. Kalau korang ikut SOP close saja. So M15. M5 jadi pull back sini. Lagi naik balik pacak. Percaya tak? H1 ada lagi 41 minit untuk close. So tengok dulu. 30 pip tadi korang tak dapat. Lepas tu ada keluar setup sell, korang tak sell. So korang kerugian dalam pips korang ada 60 pips korang rugi. 30 pips buy tak close, 30 pips sell tak dapat. Nampak? 30 pips kalau channel signal hit TP1 dah orang cakap, confirm. Daripada kotak-kotak M1.
Okay. Korang dah terang sikit belum pemahaman dia? Yang ni nampak dah. Okay, baik. So far bila tunjuk live macam ni kan, nampak Ya. lah dia punya ni. Baik. M5. Jadi pula easy buy. M5 jadi easy buy. Kalau korang ikut SOP tadi, close yang atas tu dah jadi M1, close atas dah selamat dah sebenarnya. Sebab korang yang ada hold dekat bawah-bawah ni je. Sebab yang atas tu korang macam entry lagi ke tambah entry. Rugi lah. Kalau tak, walaupun dia $1, $2 je, at least account korang grow. At least korang cover loss sikit-sikit. Lama-lama jadi bukit juga. Korang cari sell, contohnya dah sampai zone EF ni korang sell. 30 sen pula. Ya. Contoh korang sell dekat EF. Tapi M5 on the way buat easy buy. Tengok tu. Kiranya korang counter lah ni. Tu jalan-jalan. Oi, betul pucuk tu. Zero float orang kata. Malaysia dah officially kalah. Aduh, sayang. Jadi easy sell lagi, kita try sell lagi Ya. Tunggu dia close dulu. Okay. Tapi sebenarnya M5 boleh jadi easy buy ni. Tapi tengok dia pull back, kita entry je sell. Sebab nak ikut jalan cerita macam ni lah. Okay, macam ni contoh. Kalau jadi macam ni, korang jangan tanda dia sebagai easy buy. Kat sini lah. Korang tengok ni. Kalau jadi macam ni, korang jangan tanda lah. Apa ni M1 ke, tak payah tanda lah. Korang berdasarkan tu je. Easy sell tu dulu. Kalau dia break, barulah anggap dia easy buy. Contoh korang sell lagi dekat sini. Sebab possibility M5 M5 kalau pacak, kalau dia pacak, okay. Contoh zoom out, zoom in sikit. Sorry dah habis. M1 EF. Kita entry dekat sini. Ini kita entry dekat EF juga. M1 juga. Okay, so bila dia breakout M1 EF bawah ni, secara tak langsung dia akan jadikan sini akan merah, akan jadi macam ni. Dia jadi easy buy lah. Contoh ini contoh. Nampak dia break sini, dia respect, dia naik, dia jadi ni easy buy. Ni contoh So kita tengok dia jadi apa. Tu possibility sahaja. Biasa korang entry lagi ke ataupun monitor?
Korang nak confident ke ataupun kira apa, korang nak entry lagi sell ke ataupun korang monitor? Biar ada pemahaman sikit. Monitor je lah bro. Monitor, okey. Tengok M5. Ni M5 baru lah ni. M5. Kira kalau korang panggil candle macam tu doji apa? Doji kan? Doji. Ada 2 EG cell M5. Tapi zone hanyalah zone. Tengok. Sekejap. Saya ingat zero spread ni. Ni sebab saya tak on. Nampak dua line tu. Sidai sikit dah 12 ni. Tapi adalah movement dia, kita nampak kotak-kotak ni. Apa dia nak bagi? M1 ada bagi apa-apa ke? M30 lagi 30 minit. 3 minit, sorry. Dia respect EF tu, dia akan jadi EG cell sini lah. Dia nak edit, dia nak close biru ni akan jadi EG cell M30. Bukan M1. Jadi setup buy. Jadi setup buy, kalau ikut SOP bawah tu saya akan close lah. Sebab korang anti kat EF tadi, okay, close. Dah rugi lagi. Walaupun ada kotak tadi, kita entry based on kotak kan. Okay, tengok. So ni dah tak jadi attack padam. Tanda kat sini. EG buy pertama telah jadi. M5 ada bagi apa-apa. 5 kalau dia respect, dia akan jadikan M30. Dia break M1 ni, dia akan jadikan M5 terbaru. EG buy pula. So tengok dulu. $30 tu korang anggap lah korang layer. Sebab saya terbuka lot besar ni. H1. So kalau di Junam H1 dengan M30 akan jadi lah. Tak boleh tengok dulu. Padam yang sini. Kalau korang ikut SOP, ada entry buy ni. Korang nak buy ke tak nak? M1 ni saya tak buy. Tengok lah. Kalau dia break, kita cut loss. Break body close. Dia akan jadikan EG cell terbaru. Walaupun tu saya tak buy. Walaupun tu engulfing buy. Kalau dia break, body break, jadi EG cell terbaru, EF terbaru.
Tengok lah. Dah rugi lah. Walaupun korang entry base pun kotak, tapi CMP tak bagi pun. Dah megah lah ceritanya. Tunggu dia close sekejap. Oh, M30 baru jadi M30. Okay, M30 tak clean lah. Biasanya korang entry lagi ni, kalau kat bawah ni. Okay, kita close je lah yang merah tu. Walaupun ada kotak, korang entry buy kotak ni. Tapi korang kata AG tak power. Tapi korang tak tengok storyline dia. Dia jadi EF, dia jadi new EG cell. Cell korang kat atas tu dah running around 15 pips lah. Sebab korang counter dia kan. Korang, walaupun korang entry kat tengah-tengah, ada je profit. Tak payah tunggu shadow dulu pun. Tunggu clean breakout ke entry lah. Dah running sekarang 30%. Kalau korang scalping tadi, entry buy korang dapat, sell korang dapat, dah profit lah. 30 pip. Dari atas ni sini tadi. Okay, tak tahu. Korang sini, korang pull back entry kat buy ni. Ada running dalam 30 pip lah sekarang. Kalau korang entry time dia touch M5, adalah dapat 35 pips clean, zero float. Entry kat tengah-tengah 15 pips lah. So zone ni tarik sebagai zone EF. Atas ni makin ni je lah. M5 dah jadi apa? M5 pun on the way jadi EG cell. Kalau close jadilah EG cell. Ya, benar. Ya? Okay, kalau macam kita tengok market tu, macam mana kita nak tahu kita masuk buy ke atau sell tu? Macam mana tu? Contoh kalau korang buka je market, price ada dekat buka market, tengok higher time frame, H4 ke H1. Ini lah sebenarnya. Ni storyline orang kata storyline engulfing cell. So focus sell lah. Dah sampai zone tu focus sell. Tapi korang kena marking kotak by kotak lah. Contoh H4 kat atas ni. Dari atas ni korang dah kena marking yang lepas ni dulu. Lepas sini dah jadi F. And then korang entry time dekat saya buy tadi. Sebab dia dah dekat buy sini. Tapi cerita asal korang dah nampak lah storyline dekat atas sini. Untuk kita tahu kita nak entry apa, direction. Daily ke at least. Daily tadi dekat sini lah daily dia. Tapi daily besar. So korang turun satu time frame. Nampak daily kat sini tadi. Tak apa, tak tengok daily. Yang kita tahu sekarang ada dalam zone daily ED cell. Okay, apa. Nampak H4 dah ada. H4 kat situ. Korang turun satu time frame lagi H1. H1 tak ada bagi apa-apa lagi lah. Tapi tadi dia sampai atas sekali. And then dia break secara lower time frame je. Higher time frame tak break. Kalau H1 ni break, kena H1 yang breakout kan dia. Bukan lower time frame, bukan zone bawah H1 lah. Yang nak kena break kan dia adalah higher time frame. Saya letak biru tu lah. M1 je. Biru. Nampak? Ada easy sell dia bagi. 2 easy sell lepas dia pull back. So nampak lah. Kita tengah sell sekarang. Penurunan dia lah maksudnya.
Kalau korang entry kat tengah-tengah ni, buka-buka market je, dah kat tengah-tengah ni, sebenarnya tak payah entry lah. Kalau korang nak entry, betul-betul jaga monitor M5 lah. Entry by M5. Kat sini ada satu, tadi dah jadi M5 sini. So, korang kena padam zon-zon yang lepas. Sekejap. Zon-zon yang dah lepas, padam lah atas ni ke. M1 ni padam. M5. Sini padam. Tadi walaupun kalau korang simpan zon-zon tadi, kan dah serabut. So korang monitor yang sekarang ni, paling latest ni. M5. Ada 3 M5 sekarang dah jadi. Sini satu, and then sini satu. Yang kotak-kotak kecil tu M1 lah. Lepas tu ni, rock block terdekat dia. Buy punya EG. Kalau ada pullback, kita entry lah satu lagi. M1 jadi sell lagi. Korang berapa ramai sekarang ni? Ramai lagi ya dalam. Masih ada lah. M15 dua kali dia reject. Ni daripada pandangan M15 lah. 2 kali ada shadow panjang tu. So M1 tadi sampai mana M1. Sekejap, M5. 5 sini. Tadi dia touch M5 and then dia ada pacak sikit lah. Tak adalah pacak, dia naik sikit. Mana dia tadi sampai? Sekejap. Untuk kita precise sikit letak ni. Nampak? Dia touch M5. Boleh je entry by M5. Nak masuk zone terus entry. Biru tu korang tengok. And then kenaikan dia tu, tengok lah. EG cell dia sampai EG cell atas tu. Ni storyline lah. Ada berapa candle ni? 1, 2, 3 bullish ni. Dia sampai M5 tu lah. Dia punya reaction. Tapi untuk monitor, walaupun korang dapat lah, contohlah korang entry buy, anggap je padam ni. Yang biru ni, line biru korang ni, korang dapat lah buy kat sini. Contoh, korang, walaupun korang tengah sell ni, macam saya cakap, korang anggap korang buyer, setup buy dah jadi, tengok dia boleh pergi mana. And then dia buat apa. Ini lah dia buat. Ada lagi buy satu. Patutnya tadi kalau 3% ni korang close 20% ke, close lah sebab dah sampai bawah M5 ni, TP je lah. Korang jangan hold macam tadi. Korang dah dapat dah pelajaran dia kalau korang hold. Daripada sini korang hold atas buy, dia turun pula balik. Ni silap-silap dia naik atas balik. Tak apalah untuk, sebab ni account demo. Ni kelebihan dia lah. Account demo korang boleh nak hold tu, nak apa ke, tak rugi pun. Monitor tu dia bagi apa. Contoh ni sampai EF. Korang nak entry lah kecil. Contoh entry, sebab entry lah dah break pula. Entry 0.02. Sebab sampai M1 punya engulfing cell. Tapi dekat sini 2 dah jadi EG buy. Lepas tu ada penurunan sikit tu korang dah confident dah. Tapi
untuk dia meneruskan penerjunan dia, at least break M1 ni dulu. Dua M1 ni dia break kat biru tu. Barulah boleh hold entry korang. Kalau dia sampai, dia reject atas balik, tak boleh lah hold, tak break. Kotak-kotak tadi nampak. Banyak dah kotak korang dah padam. Sini tadi ada, sini ada tadi, sini. So every tanda tu dah jadi yang lain, dah jadi terbaru, padam. Tanda baru, fokus yang baru. Walaupun tadi sini kalau saya biar ni berkotak-kotak ni kat sini, tapi fokus je yang sekarang. Nampak Tunggu dia buat apa sekejap. Untuk korang entry buy sampai zone buy. Biasa sampai zone korang entry kan. Ni. Jadi dia breakout, korang pula paksa untuk hold. Rugi lah lagi. Close lah nak tak nak pun. Sampai zone biasa korang entry kan. Tapi korang tak hold. Nampak M1 dah jadi EG cell yang merah panjang tu M1 dia. Dah ada double lah, nampak korang nampak double punya M1 buy, ada EG cell pula. Ni lah kalau korang selalu kena, tapi story lah asal dia atas ni M5 dah jadi EG cell, M5 dah jadi EG cell, dekat later sini pun dah ada EG cell. So nak tak nak sebenarnya fokus cell lah, ada 4 EG cell dah jadi. M1 ni jadi korang entry buy. Contoh makin bawah korang entry buy. Untuk sebab korang paksa lah kan. Kalau tak ikut SOP, sampai zone korang tak korang hold pula. Dah lost lah. Sebab tu saya cakap tunggu SOP je. Try dulu demo, faham jalan cerita, dapatlah tune tu, buy lagi. Biasa makin bawah korang buy kan. Sebab berdasarkan zone high time frame. Tapi lower time frame dah breakout. Last kali kat sini tadi M5. Dia touch M5 tadi. Sebenarnya ada M5 yang belum breakout ni kat sini. Tapi saya dah padam dia. Ni M5 dia tadi. Ni. Dah tanda pun boleh. Saya terdelete tadi. Inilah korang punya SL. Nampak M1 korang entry kat engulfing buy, CMP tak bagi apa-apa. Walaupun ada kotak kehidupan, kiranya itu kotak kehidupan lah. Buy lagi. Tanpa sebab orang baik, kebanyakan loss tanpa sebab lah. Dia tak jadi apa-apa lagi. At least dia jadi EG buy, barulah boleh hold. Ini makin korang layer, makin pula ke bawah. Sebenarnya jalan cerita M5 EG cell dah bagi banyak lah. M1 jangan cerita lah. M5 je kita tengok simple. Dah bagi dah ni kotak-kotak ni jalan cerita, storyline. Boleh nak buy tapi tunggu setup buy. Setup buy tu break tak ni rock block EG cell ni, barulah boleh naik balik. Dia tak break, janganlah hold, close lah. Buy lagi. Korang confident, biasanya korang buy lagi ni. Saya percaya lah. 5. Okay.
Si padam tu biru-biru ni. Biru paling bawah tu kita punya SL. Kiranya EG cell paling last sekali, yang highest punya EG cell. So bye-bye korang ni dah bye-bye lah. Entry buy korang dah bye-bye lah sebenarnya. Dia break M5 tu. Dia jadi EG buy tu boleh lah hold buy. Dia tak jadi, dia ke bawah. Sekejap. Dia belum jadi EG buy. Tak apa. Monitor. Dia tak break M5 tu, boleh lah hold buy yang korang berlayer ni. Dia break, janganlah hold. Jangan paksa diri lah. Jangan paksa account. Tadi dah sampai TP cell tu, okay, contohlah korang TP lah sini. Close. Korang close dah, ada 10 sen. $13 dulu ambil. Bawa masuk poket. Lepas tu close lah ni. Close paruh je. Janji korang biru-biru daripada merah-merah. Yang ni collect lah 1 sen. 5 bukan 5. Dia touch M5 tadi, biru tu M5. Ni sekejap, saya nak delete certain zone ni, kena delete biar tak serabut. Dah banyak sangat kotak. Dia buat new EG buy kat sini. Dia buat new EG buy, tapi tengok dia pergi mana. Dia buat, korang dah target buy lah, tapi kat sini pun dia tak break. Macam mana korang nak hold buy kat sini? Tengok dulu. So tadi reason buy tadi, sebenarnya awal-awal yang atas ni tak ada SOP. Buy ni daripada sini sampai sini tak ada SOP. Dekat sini ada SOP. Lepas tu tadi dia belum break M5. Biru tu untuk dia break M5 yang atas ni. Ini punya M5. Engulfing buy ni dia belum break lagi. Biru punya line ni. So dia naik ni. M1 dekat sini dia dah bagi hint. Kita tengok dulu, tak apa. Aduh. So ada banyak sebenarnya EG cell ni, tapi nak kompreskan dia, ambil je yang besar ni, padam. Ambil je yang ni. M1 tak payah tengok lah, dah ada M5, ambil M5. Nampak dah padam M5 ni. So berbalik pada asal kita punya zone tadi. M5 tak breakout, bagi pula M1. M1 pun dia bagi lagi. Kalau korang scalping tadi atas bawah dah korang dapat ni. Ni dah berapa? 10 pip pada ke? On the way 10 pip lah. 2 point, okay, dah 10 pip. Kalau korang tak entry ikut SOP tadi, dia buat EG buy ni, korang buy kat sini tadi. Kat tengah-tengah bawah-bawah ni korang tak dapat tadi, tak ada SOP. Sebab M5 dia tak ada bagi M1, contohlah korang tak entry. Ni lah. Kat tengah-tengah. Tak clean angle. Sini. EF tadi pun dia dah break.
Monitor M5. Dah ada EG by M1, sel atas tu korang dah boleh close lah separuh. Sekejap. Mana tadi? Oh ni. Close lah separuh. At least biru. Collect je. Korang jangan entry je nak swing. Profit ada bibit-bibit untuk reversal tu. Untuk datang balik kat entry korang tu. Close lah. Okay. Ambil yang ni sebagai new rock block. M1. Simple dulu. Sebab M1 tak break, potential untuk turun. So sebenarnya entry atas-atas ni tadi tak ada tau. So yang bawah-bawah ni at least atas-atas ni korang dah close lah. Untuk hold yang bawah ni. Daripada dia break, dia buat M1, dia pergi bawah lagi, break pula sini, ke bawah lagi. Sini dah jadi loss lah. Yang atas ni jangan cerita lah kalau korang hold. Ni dia tak break, tunggu lah dia break. At least clean breakout lah untuk korang hold M5 tu. Sini. Buka M1. Korang buat lah macam tadi. Korang target buy lagi. Entry high lagi. Korang budget dia EF. Kalau di EF rezeki lah. Kalau dia turun bawah balik, biru. Korang biasa nak pucuk. Bahaya sikit lah sebenarnya. EG sell tu dah megah balik kalau korang hold. Better close lah. So next rock block terdekat, monitor. Alhamdulillah, sini. Buy paling bawah tadi adalah dah around 15 pips something lah. H1 dah nak close lagi 8 minit. Monitor lah dulu. M30 ke? M30 tak jadi G-sell lagi. Tadi hanyalah shadow je penurunan tadi. Kalau korang tengok lower time frame, dapatlah ni. Tengah-tengah ni ke. Monitor tu. M1 je dulu. Sebab M1 tak break EG sell. So sebenarnya atas-atas tu untuk selamat dan jaga money management, close lah. Atas bawah sideway lah. Sekarang tengah sideway kan. So by 1 AM kita dah boleh end class lah. Ke korang nak extend lagi? Yang ni ke you maksudkan dengan advanced engulfing? Inilah. Okay. So basically engulf yang saya ajar ni multi time frame lah. Kalau cikgu-cikgu lain ke yang dekat YouTube ke, dia orang akan monitor 3 time frame ke ataupun engulfing apa? Pullback akan datang dalam keadaan sideway. Itu semua saya dah tak pakai lah. Dulu saya belajar yang tu juga. Cuma saya dah tak pakai lah. Kita pakai macam ni lah lower time frame punya M1, M5 ni. Monitor tangga by tangga untuk dia lakukan ni lah. Terus naik ataupun terus turun ni. Inilah jalan cerita dia. Maknanya bila masuk zone tu still kena ada SOP which is engulf lah. Engulf betul.